Pengurangan pinjaman bank dan pembayaran faedah bermakna jumlah penjabatan ECRL jauh lebih tinggi daripada RM21.5 bilion yang diwar-warkan sebelum ini. Hakikat itu dipersetujui pada penganalisis RM21.5 bilion itu diraih semata-mata menerusi pengurangan kos pembinaan ECRL, satu amount yang pada realitinya boleh membiayai belanjawan Negeri Sembilan selama 50 tahun. Laporan berikut menyingkap bagaimana hanya sebahagian daripada penjimatan ECRL oleh Kerajaan Pakatan Harapan PH mampu membela keseluruhan rakyat. Dan ikuti laporan berikut. Kuala Lumpur dan Beijing akhirnya bersetuju untuk melaksanakan ECRL pada kos yang jauh lebih murah berbanding apa yang dipersetujui oleh Kerajaan Lama Pimpinan Barisan Nasional. Pada 12 April lalu, Malaysia Rail Link Sendirian Berhad MRL dan China Communications Construction Company Limited CCCC menandatangani perjanjian tambahan yang membuka jalan kepada pelaksanaan ECRL dengan kos hanya RM44 bilion berbanding RM65.5 bilion, iaitu penjimatan sebanyak RM21.5 bilion. Dengan adanya pengurangan RM22 bilion ini, dia pengurangan itu boleh dilaburkan di area yang lain, kan, education, perumahan, rumah rendah, rumah murah yang kita boleh buat, hospital, macam-macam lagi yang kita boleh dibuat, dan sekiranya managing of the fund yang dah dikurangkan itu, dia akan memberikan negara kita untuk bergerak lebih maju lagi dalam masa 5-10 tahun akan datang. Penjimatan sebanyak RM21.5 bilion adalah satu jumlah yang amat besar. Dengan nilai yang sama, kerajaan mampu menyediakan sama ada 71,666 rumah mampu milik, 215 buah hospital, 430 buah sekolah baharu atau 51 buah jet pejuang untuk keselamatan negara. Projek asalnya kita misalnya RM66 bilion memerlukan kos pembiayaan kalau pada kadar 5% setahun pun maknanya lebih kurang 3 bilion satu tahun perlu dibelanjakan hanya untuk membayar kos pembiayaan. Jadi dengan penjimatan ini kita membuat penjimatan bukan saja kos atau perbelanjaan modal tapi juga kos pembiayaan ini. Perjanjian tambahan ini menyaksikan ECRL dibangunkan dengan jajaran sepanjang 640 km meliputi Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan, Selangor serta Putrajaya. Ianya bermula di Kota Baru, Kelantan dan berakhir di Pelabuhan Kelang, Selangor. Kalau nak balik kampung dalam masa 8 jam dengan ada ECRL ni, mungkin saya boleh balik dalam 4 atau 5 jam. Selalunya mungkin selama ni saya balik Kelantan tu sebulan sekali. Tapi ni saya boleh kerap balik mungkin 2 minggu sekali ataupun seminggu sekali. Ikuti laporan khas seterusnya yang akan mengupas bagaimana pelaksanaan proses kejuruteraan nilai atau value engineering memberi penjimatan besar. CCCC has agreed to participate in the operation and maintenance of ECRL through a 50-50 joint venture company between MRL and the CCCC. CCCC will provide technical support and share the operational risks after the project's completion. This arrangement will ease the financial burden on Malaysia, which previously was to bear the entire cost of the operation and maintenance. In looking towards improving our local infrastructure sector, the percentage of local participation has now been increased to 40% of civil works from the previous 30% in the original deal.